Video kejayaan Malaysia memerangi pandemik COVID-19 didakwa telah disekat oleh laman Facebook. Menurut individu yang menerbitkan rakaman itu, Dustin Van Heller, tindakan itu dibuat laman sosial itu secara tiba-tiba dan tanpa sebarang alasan. Kecewa dengan tindakan itu, Van Heller tampil dengan satu video mempersoalkan tindakan Facebook itu selain menjelaskan mengapa ia tidak seharusnya berlaku. Beliau hairan mengapa video tentang usaha serta kerjasama kerajaan dan rakyat Malaysia memerangi COVID-19 itu boleh menjadi isu. Jelasnya, kesemua penghargaan yang diberikannya kepada Malaysia melalui video berkenaan adalah berdasarkan maklumat dan fakta yang tepat. Not only did I use accurate facts and even source many of the areas where I got the information, I also had 30 YouTubers do fact checks on it and review the video. This is frustrating because a country like Malaysia often gets ignored. When you look at countries that did amazing fighting COVID-19, it's all about Western countries or maybe Taiwan, but a country like Malaysia is completely off the map. Beliau berkata sekatan itu seolah-olah menindakkan usaha serta kejayaan Malaysia dalam memerangi COVID-19 dan dalam masa sama menjaga kebajikan rakyatnya. Pakar bedah pergigian itu juga tidak menolak bahawa platform media sosial bersikap berat sebelah terhadap beberapa kandungan tertentu. Tambahnya lagi, beliau masih belum mendapat sebarang penjelasan dari Facebook berhubung perkara itu meskipun syarikat itu mempunyai pejabat di Malaysia. Sebelum disekat, video bertajuk How Malaysia Did the Impossible yang dimuat naik Van Heller 18 Mei lalu telah menarik lebih 3.2 juta tontonan.